Dalam video ini saya akan bercerita tentang 3 idea bisnes untuk anda mulakan bisnes daripada rumah dan dapat income dengan cepat. Hai, saya Amin daripada businessultimate.com. Saya melatih ramai peniaga yang bermula daripada siri rumah ataupun nak buat secara part time, full time ataupun lifetime dengan bisnes ni dengan menggunakan modal yang sangat rendah. Jadi kalau anda berminat untuk dapatkan banyak-banyak tips atau baca artikel, anda boleh like dan subscribe channel kami dan tengok di bahagian description. Ada banyak konten-konten yang menarik. Pertama ialah bisnes dengan menulis blog. Dengan menulis blog ni anda boleh buat duit. Okay, pertama anda boleh buat duit dengan cara review. Anda buat blog, dah banyak trafik, ada orang baca, then anda boleh tulis dan ada orang bayar. Okay, orang nak pasarkan produk. Ataupun kedua, anda boleh menulis blog tetapi anda pasarkan produk anda sendiri. Okay, tapi saya nak share, kalau boleh cari produk yang boleh bagi consistent income, bukan produk yang setakat tangkap muat je, orang beli sekali pakai tak jadi, then kita terpaksa dapatkan customer baru. Itu yang pertama. Kedua ialah produk bisnes produk kesihatan. Bila kita daripada rumah, banyak bisnes-bisnes yang menawarkan produk kesihatan, tapi awas pilih produk yang sangat berkualiti. Okey, sebab produk kesihatan ni bila produk tu bagus orang akan beli lagi dan lagi. Okey, kita punya klinik semakin banyak, hospital makin besar, tetapi jangan lupa kos perubatan semakin tinggi. Jadi orang suka lebih peka untuk jaga kesihatan berbanding masuk ke hospital. Kalau boleh dia orang tak nak sakit sikit pun, then dia orang akan cari produk-produk yang bagus. So ketiga ialah produk kecantikan. Produk kecantikan ni memang selama-lamanya permintaannya makin naik, sehinggakan sekarang tak terkawal, masa seperti tak terkawal lah lambakan produk-produk jenama sendiri. Ada yang elok, ada yang tak elok. Dan yang paling risau, okay, KKM selalu update senarai produk yang ada racun. Jadi kalau untuk kecantikan, pastikan anda pilih produk bisnes, okay, produk yang datang daripada syarikat yang sangat-sangat mementingkan keselamatan dan kesihatan. Okay, dan sebagai founder kepada grup bisnes Ultimate, saya suka, okay, dalam ketiga-tiga jenis bisnes ini ada di dalam bisnes Ultimate. Kami untuk anda yang mungkin di rumah ataupun ayah-ayah yang nak mulakan bisnes daripada rumah, okay, kami ada sediakan coaching untuk pemasaran, kami ada sediakan produk, kami ada sediakan program motivasi, kami ada program latihan berterusan untuk anda bina bisnes daripada modal yang rendah dari rumah, gunakan cara online ataupun offline, terpulang anda minat mana satu, tak perlu buka kedai fizikal, okay, dan tak perlu daftar perniagaan, tak perlu, sebab kita ada dealership ataupun distributorship ataupun membership yang sah berdaftar dengan KPDNKK. Okay, so kalau anda adalah orang yang sangat-sangat berminat untuk bina income daripada rumah, anda boleh contact.